Alright, dalam video kali ni kita nak gunakan fungsi broadcasting. Kita nak gunakan fungsi broadcasting. Untuk pengetahuan anda, fungsi broadcasting ni adalah untuk kita hantar blast message, sama ada message bergambar ataupun message teks saja ataupun message punya video kepada kita punya subscriber. Itu fungsi dia. So, kat sini syarat pertama untuk kita gunakan fungsi broadcasting, kena make sure kita ada active subscriber. Walaupun seorang, okay, walaupun seorang, 10 orang ke 1000 orang ke, semua boleh. Asalkan ada fungsi ada active subscriber dekat kita punya manage chat, barulah kita boleh gunakan fungsi ni. So, untuk mulakan, langkah pertama kita akan klik pada menu broadcasting. Okay, sangat simple, serius sangat simple. So, dekat sini kita akan tekan pada new broadcast, button biru atas sebelah kanan. So, type apa pun message. Mesej yang kita tarik pula tadi sama macam tadi, kita boleh guna fungsi personalize, kita boleh guna fungsi quick reply, sorry, kita boleh gunakan fungsi image, text, quick reply pun sama. Sama macam tadi juga, sama macam chatbot tadi. So, kali ni adalah kita boleh fokus untuk hantar mesej kepada ramai orang sekaligus dengan single click. Contoh, saya nak hantar mesej, saya nak bagi tahu dekat prospek saya yang kita ada keluarkan cleanser pula. Tadi keluarkan serum kan. Jadi kita punya page, kita dah keluarkan cleanser. So saya akan buat ayat macam ni. Okay, ini ayat dia. Pengumuman penting, syarikat kami baru saja keluarkan cleanser. Jadi kami mencari 10 orang yang berminat untuk jadi testimoni. So, kita ada gambar. Saya akan upload gambar cleanser kita. Cleanser yang baru keluar. Contoh, ini cleanser dia. Ini gambar sampel je. Lepas tu, saya akan sambung lagi. Tulis bawah. Okay. Ini ayat dia. Kata macam ni. So sama juga kita boleh masukkan fungsi delay. Okay, delay dia tak boleh duduk bawah sekali tau, dia kena duduk kat tengah. Delay, saya akan duplicate lagi delay ni. Saya akan masukkan delay lagi kat sini pula. Okay, saya akan duplicate lagi. Okey, tak ada dah. Okey, saya duplicate sampai situ je. Alright, atas sekali tak ada, tak delay, tak tengah-tengah je. Okay, delay macam ni. Delay kita boleh tukar. Kita boleh tu klik dia tukar berapa lama kita nak tempoh dia. 5 saat ke 60 saat ke boleh letak. Right? So, sini berminat atau tak untuk jadi testimoni, saya akan buat dua pilihan kat sini. Pilihan pertama, saya nak. Pilihan kedua, dia adalah tak nak. Okay. Saya nak dan juga tak nak. Right? So, sekarang ni bila saya nak, tekan send message. Mesej apa yang dia hantar? Tekan mesej. Okey. Terima kasih. Nama. First name. Saya dah shortlisted. Apa nanti saya mesej balik. Okey. Thank you. Alright. Ni kalau dia mesej nak. Kalau dia mesej tak nak pula, tekan. Tak boleh. Okay, kali mesej tak nak pula tadi. Send mesej apa tadi? Alright, tak nak. Okay, terima kasih. Maaf, ganggu ya. Alright, settle kat situ. So, tekan pada GoFlow Reader. Tengok, betul tak? Tekan tak nak, dia pergi kepada okay, terima kasih. Tekan saya berminat, dia akan hantar mesej ni. Alright, settle kat sini. Saya nak set dia. So, sebelum kita nak hantar, nak blast kepada beribu orang, kepada database kita, kita tekan preview dulu. Okay, sorry,
Delay blocks are not allowed in the first step of broadcast. Okay, ni first step broadcast ni, dia tak benarkan delay. So, apa kita boleh kena buat adalah, kita kena delete delay ni. Delete delay. Dia tak benarkan dalam first step of broadcast. Delete saja delay ni. Right, kat sini boleh. Kita buat delay sini boleh. Right, so tekan preview dulu. Untuk broadcast, ingat enak. Untuk broadcast, dia tak benarkan kita guna fungsi delay dalam first step. Ni first step, ni second step. Ni first step tak benarkan. Alright. Formula penting syarikat kami baru saja keluarkan. Sebelah bla bla. So, saya tak nak. Okay, terima kasih. Alright, di sini situ. Test saya lagi. Alright. Test lagi. Saya nak. Okay, terima kasih. Nama Encik saya dah shortlisted. Apa-apa nanti saya mesej balik. Okay, thank you. Alright. So, itulah broadcast kita rupa. So, sekarang ni, masa untuk kita hantar kepada semua database kita. Maksudnya, tekan go next saja. Jangan tukar apa-apa kat sini. Terus saja tekan send now. Okay, tekan send now. Settle. Alright. So, last sekali tekan pada go to broadcast. Alright, ni kat sini. Dekat sini, dekat history ni, dia akan tunjukkan report. Kat kita. Send kepada dua orang. Okay, dia terus keluar sini. Send kepada dua orang. Yang dah baca kosong, tak ada seorang baca lagi. Yang klik pun kosong. So, sekarang ni saya salah seorang yang dapat tadi mesej ni. Ni saya salah seorang. So, pun saya pun klik lah. Saya pun baca, saya pun klik. Saya pun respon. Okay. Kat sini, sepatutnya dia akan naik data dia. Yang read dia akan keluar, dia akan naik satu kat sini sepatutnya. Sebab saya dah baca tadi. Saya refresh, saya tunggu. Alright, see, read satu. Okay, yang seorang lagi tu dia tak read lagi. So, yang klik pun satu, saya yang klik tadi. Okay, so itulah cara kita nak gunakan fungsi broadcast. Bagusnya fungsi broadcast ni, katakan at one day kita rasa macam tak ada modal lah nak buat iklan. Ataupun kita ada benda nak hantar, kita nak WhatsApp satu-satu penat. Gunakan ManyChat punya broadcasting. Kita boleh hantar kepada semua orang, kita ada 50,000 database, kita boleh hantar kepada 50,000 dengan single click sahaja. Okay, so itu saja untuk video kali ini. Kita jumpa dalam video seterusnya. Assalamualaikum.